Keadaan Muhammad Adib Muhammad Kasim, anggota bomber yang parah dipukul perusuh di hadapan kuil Sri Mahamariaman USJ 25 Subang Jaya bulan lalu masih dalam keadaan kritikal walaupun stabil. Ketua Pengarah Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JBPM Dato' Muhammad Hamdan Wahid berkata, sehingga kini Muhammad Adib masih bergantung kepada bantuan mesin untuk menstabilkan organ dalamannya. Sungguh pun kita sebenarnya berminat kerana beliau dah boleh memberi isyarat dan juga boleh menulis. Artinya banyaklah perkara yang kita boleh kaji dan juga kita boleh dengar daripada beliau sendiri. Jadi kita berharap bahawa di dalam 1-2 hari ini doktor pakar akan merumuskan bahawa beliau boleh dilawat atau tidak. Kita harap kita akan mendapat petanda positif daripada doktor. Dalam kejadian awal pagi 27 November lalu, Muhammad Adib yang juga anggota unit bantuan perkhidmatan kecemasan EMRS Balai Bomba dan Penyelamat Subang Jaya dipercayai dipukul sekumpulan perusuh ketika dalam operasi memadam kebakaran kenderaan di hadapan kuil berkenaan. Dia yang cedera parah dimasukkan ke unit jagaan rapi di Pusat Perubatan Ramsey Sime Darby Subang Jaya dan kemudian dipindahkan ke IJN Kuala Lumpur. Puan, belakang dia puan.